tribuna. Langkah perlahan. Jalan. Langkah biasa. Jalan. Tiap-tiap banjar, dua kali, belok kiri. Jalan. Langkah tegap. Jalan. Hormat kanan. Gerak, tegap, gerak. Langkah biasa. Jalan. Balik, kanan maju. Jalan. Lari. Jalan. Balik kanan, lari maju. Jalan. Langkah biasa. Jalan. Tiap-tiap banjar, dua kali, belok kanan. Jalan. Ganti langkah. Jalan. Melintang, kanan maju. Jalan. Maju. Jalan. Balik kanan maju. Jalan. Haluan kanan. Jalan. Henti. Gerak. Empat. Langkah ke kanan. Jalan. Tiga. Langkah ke belakang. Jalan. Empat. Langkah ke kiri. Jalan. Tiga, langkah ke depan, jalan. Hormat, gerak. Tegak, gerak. Hitung, mulai. Satu, dua, tiga, empat, lima, langkah. Parade, istirahat di tempat, gerak. Siap, gerak. Istirahat di tempat, gerak. Parade, periksa kerapihan. Mulai. Selesai. Siap. Gerak. Setengah lengan. Lencang kanan. Gerak. Tegak, gerak, lencang kanan, gerak. Tegak, gerak, hadap kanan, gerak. Hadap kiri, gerak. Balik kanan, jalan di tempat, gerak. Henti. Gerak. Hadap kiri. Gerak. Lencang depan. Gerak. Tegak. Gerak. Hadap kiri, jangan di tempat. Gerak.
Henti. Gerak. Satu. Langkah ke kiri. Jalan. Tiga. Langkah ke depan. Jalan. Lencang kanan. Gerak. Tegak. Gerak. Bubar. Jalan. Siswa Ilyas sebagai penyuruh. Siap sebagai penyuruh. Duduk dulu aja. Pasukan bersaf kumpul. Mulai. Luruskan. Lurus. Selesai. Siap. Gerak. Tanpa penghormatan. Bubar. Jalan.